Assalamualaikum, saya Atres. So, saya Faiz daripada MMZ Motorsport. So, hari ni saya nak review, saya nak delivery kereta. So, macam biasa sebelum saya delivery kereta, saya akan review dulu kereta customer dekat belakang ni. So, belakang ni ada Toyota FHC 2021 JBS spec. Jadi, kalau korang nak tahu, ini adalah paling fully loaded, paling high spec sekali. So, macam biasalah, kalau dah fully loaded, dia datang dengan JBS sound system, 17 round speaker. Yang paling best ni, dia datang dengan auto flip roof monitor original yang memang built-in untuk JBL punya spec. So yang kedua, dia datang dengan digital inner mirror. So kereta ni dah siap ada rear view dalam bentuk kamera. So yang ketiga, dia datang dengan blind spot monitor yang ada dekat side mirror tu. Kereta ni dah siap dengan 360 camera original. Okay, saya nak cerita sikit pasal 360 camera. Jadi ramai customer yang nak kereta siap dengan 360 camera, tapi sebenarnya kalau korang nak tahu, 360 camera biasanya ada dekat JBL sound system dan juga Alpine lah. Alpine pun dia bukan 360, dia hanya orang kata 180 degree punya kamera. So untuk kereta ni, dia dah siap dengan 360 camera original daripada Japan. So jadi korang boleh add on. Jadi kalau korang mungkin nak tambah budget dalam 20k nak pergi ke JBS spec, korang jangan risau sebab korang boleh add on yang aftermarket punya and siap Android player dekat sini. Yang terakhir sekali, kereta ni dah siap datang dengan full original Modalista body kit daripada Japan. So kalau korang tengok, kereta ni dah siap body kit, dia memang truly original daripada Japan. Dah siap dengan exhaust muffler. So bila tak semua unit yang datang daripada Japan siap exhaust muffler, ada juga unit yang Japan yang dummy exhaust saja. So bergantung dengan owner sana, sama ada exhaust dummy ataupun tak, ataupun diorang buat exhaust system lah. So ada extra point saya nak share dengan korang. So untuk kereta ni, dia ada rear fog light. Mana kata kalau korang biasa dengar fog light dekat bahagian depan kan, yang ni kereta ni dia ada rear fog light dekat belakang. So kebanyakan bila kita sebut fog light, customer tahu yang fog light ada dekat depan. Ha, tapi untuk Alphard ni, korang kena check juga, tak semua kereta Alphard ada rear fog light. So untuk kereta ni, customer ni ada rear fog light belakang. Tapi kena faham, untuk kegunaan dekat Malaysia, rear fog light ni jangan hidupkan waktu malam sebab dia boleh buat orang belakang silau. Jadi untuk customer ni, kira kalau hujan boleh lah guna, tapi jangan guna waktu malam lah. So kita akan explain dekat customer supaya customer tak terbuka dan sakitkan mata orang lain bila driving waktu malam. So customer ni, saya nak cerita pasal customer. So customer ni, dia memang nak JBS spec dengan saya sebab customer teracun dengan video YouTube yang mana ada customer saya daripada Setiawangsa, dia ambil JBL 2021 fully loaded. Jadi customer request untuk JBS spec juga 2021 paling latest. Okay, so customer ni kita advise buat loan dulu. Bila loan dah approve, customer datang showroom sebab kita purpose dia unit yang ready stock. Tapi bila dah sampai showroom, kereta yang ada ready stock JBL tak ada roof monitor. Jadi kita racun customer untuk ambil yang incoming punya stock. So bila customer tengok, customer rasa yang incoming stock lagi berbaloi sebab lagi murah dan ada roof monitor auto flip. So customer pun agree booking, dan bila kereta masuk showroom, customer tak datang pun view. Saya just buat video untuk customer, customer tengok kereta dia dalam bentuk video je lah. Jadi sekarang ni kita nak deliver kereta ni. So first time customer tengok kereta dia yang hari tu, sebab customer nak tukar kan tak jadi sebab kereta tu tak full spec, dia tak ada roof monitor kan. So sekarang ni, ni first time lah kita dah siapkan kereta dia apa semua. So itu saja. Terima kasih dan Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum, saya Atres. So
customer saya daripada Kuala Selangor dah sampai nak collect kereta dia, Alphard SC21 JB Aspect. So macam biasa, sebelum kita handover kereta dekat customer, kita nak minta feedback jujur daripada customer macam mana beli dengan saya, Faiz daripada MMZ Motorsport. So Abang Aziz daripada Kuala Selangor, bang, saya nak tanya abang, macam mana impression lepas abang tengok kereta abang masa hari deliver dia? Actually saya punya impression melebihi apa yang saya expect lah. Okay. Sebab masa mula-mula dapat video yang baru balik, baru dah turun daripada port tu, memang biasa-biasa je lah, macam standard. Yeah. Tapi kali ni memang terbaik lah. Terbaik betul ni. Okay, so masa first deal tu kita tengok kereta lain kan. Masa tu abang tengok yang kereta grade 6A. Jadi kita convince customer sebab kereta yang tu tak ada roof monitor. Kita bagi customer kereta yang dah siap roof monitor, exhaust pun exhaust Modalista. So macam mana abang buat keputusan, orang kata beranilah untuk book kereta incoming? Sebab actually compare 6A dengan 4.5, kalau tengok daripada segi dalam kertas memang 6A terbaik lah. Tapi bila tengok daripada segi jajan ataupun roof monitor yang saya dapat, daripada skirting, daripada semualah benda, actually dah lebih perfect daripada yang 6A itulah. Itu yang saya, tak apa, saya stay, saya book incoming daripada yang ada dalam apa showroom lah. So memang saya stay kat memang tunggulah, tak apalah, tunggu. Tunggu. Okay, so masa ni customer tak view pun langsung kereta. Customer just tengok video apa semua kan. So okay, macam mana abang boleh jumpa saya? Soalan ni patut saya tanya awal. Saya tanyalah. Saya jumpa actually daripada YouTube jugalah. Masa tu tengah riki-riki, tengah mencari Alphard Wildfire untuk family lah. And then mostly orang banyak YouTuber-YouTuber ataupun penjual-penjual kereta Recon. Tapi tak tahu kenapa saya dapat tengok Faiz dalam YouTube. And then saya rasa macam semua benda yang saya nak dalam kereta saya tu ada pada Faiz. Kiranya lengkap lah. Lengkap, betul. Saya rasa, saya yakin yang Faiz boleh dapatkan. Okay, so abang boleh recommend tak orang kat luar sana yang macam abang tengah cari kereta MPV family kan, untuk kesesaan family, diorang nak upgrade tapi diorang takut kena tipu ke apa ke, so boleh bagi feedback? InsyaAllah, next time andai kata kalau saya ada rezeki nak tambah kereta lagi, ataupun saya nak recommend kat kawan-kawan saya, actually ramai juga kawan-kawan saya tanya, saya boleh recommendkan Faiz. Sebab satu, dekat, senang. Okay. And then terbaik lah, betul servis. Okay, untuk harga bang, harga macam mana bang? Oh, harga okey tak? Harga, kalau ikut harga, banding dengan tempat-tempat yang saya dah survey, tempat Faiz memang antara yang berpatutan. Tak ada hidden charges. Banding dengan tempat-tempat ini, ada hidden charges lah, ada dari sini. Tapi Faiz memang tunjuk betul. Daripada mula datang tu pun dia dah tunjuk dah harga sebenar. So senang, itu yang terbaik lah. So daripada dalam WhatsApp kita dah bagi tahu harga sekian-sekian kan. Okay, so apa lagi nak tambah? So, okay, so itu saja. Terima kasih dan Assalamualaikum. Baby, I'm bad. Oh, I've been drinking.